Iya rap kau ikut doktor pun pencah skor kau ikut nak abang dan skor show. Kau ikut doktor nak kerja mereka. Empat kepala tebruk kau ke doktor Ellison. Henry kedai tang ke doktor. Empat hak juga puar. Kedai ru ke profesional artis. Kini ke doktor ke baju sumari kibrio. Empat hak juga puar. Kepanan kam hok ru ke sab jongka ke bau beli lai. Hak kepan senai ki kemut. Sempria. Empat ki skor artificial. Kenang bakal laban ya rap itu kibrio. Kibadu noy kato ka niki benta jangan dukat jangan met jangki. Kumta, ha ka niki kenti ka pamta. Uwe yu kenau pala don prasem karta. Ula du noy baro atlik skor jungu. Namar ka jing shada jaki kso. Kumta, ling ba ka jing don jangan niki doktor ka bateriam. Une yu kena harangkat ka kemi jungu kilawan jangan niki doktor. Ban pan jing erap. Ban pa shina ki skor artificial yu ne yu kena. Hadin ketukan ni puar bagi ni ke doktor kelapan kerek ni skor artificial. Nakal yang ni kena lawan. Empat hadin bagi ni ke doktor keladapan pendaji ni skor artificial. Kalau kau dia ke kemijong ni kena. Empat kelampoi berkat. Kini ke kemijong ni kena keladap dan kencing kemen. Ben iya ke iya bau kun jong kau ladu. Henry mentau layu opat. Wad lakim di setia ki bayu belai. Henry ngit skam. Bahkan ni kam di ke kam ke bau pekla. Namar kim syam lek setia kam ke basnio. Henry kila nam tangan jumpa. Kini skor artificial bala pendak junior kena. Wan lakim di setia ki original. Henry lada ki berkim pej bha. Kim tip setia bagi dia pakai. Kuplish one.